That'll be enough. Oops. Aba. Eh, 진짜. Wait. 아빠. 아, 진짜. 만질 수 있어? 아, 같이 가자. I think I put too much a lot of. Simmer first. Watching. Have you seen it? Yeah, tambah. Yeah, tambah masalah. Buat hai kuat baik kuat. Okay, let's see. I hope it's enough. Jangan. Anda. Ya dari sini kamu.